Ya, sekarang ni kita duduk di Masjid Muhammadi, boleh jumpa dengan keluarga kita hok duduk di Kubakok ko ano tu telah kelik hok jadi darah pekelik juga. Yaitu Chali Edol. Edol kita hok duduk di Bakok kelik mari berhari raya dengan adik-adik kita. Ha, sekali lagi buat kali lagi. Ah, sekali lagi. Nampak ah, boleh. Memang sempat ke dah? Ha. Okey, Bang. Tahun ni baju airah tu. Oh, mimi. Hati saya minta lah. Budi ustaz sikit. Okey, ha. Ya. Nak sampai baju airah tu, jual tu, kota banyak mana laku ada tahun ni? Laku banyak mana. Sebab kata kita buat dia ni kesel, kita panggil. Kesel tu jom hari. Kita buat baju Melayu tu, jual tu baik. Jual laku dah, pasal takut musing. Musing, sebab kata kita nak pay. Kita nak tamak kita atau baju Melayu ni, midi pun kan. Midi lah ko kong pak buruk kita tu pakai jok lama-lama dah. Tu kita buka sale apa alhamdulillah tahun ni boleh jual. Boleh jual dengan harga istimewa murah. Istimewa murah. Yo bagi ni berai lagi di Malaysia. Malaysia potongnya cuma dah. Ya. Apa tu hok cawak nago ni yo guna pakai warna Mega deh. Mega. Hari ni kita mari di Koko. Di Koko. Jalan. Ya ada lag lai tang waktu situ dah jetuk kaki mari dah. Tapi laku benar baju. Alhamdulillah. Tanning biru. Tanning si biru. Warna biru. Ya, naga mega. Naga mega, banyak mega, najuk pakai mega ini. Ha tu, mega. Tak jumpa lagi najuk ni. Tak jumpa lagi ni. Ha. Jadi mega pula. Kita pergi beli lagi era. Ya, yang lupa. Dia luwe pergi makan tempat muhabbet. Abe dah cari binding. Dia nak cari natu mai cari dekat sini. Natu dekat sini. Cari binding. Payoh no ya dah. Payoh no lagi dah. Payoh. Ke payoh no nak pilih hok no ke payoh hok no nak pecak tu banyak, kena pecak banyak. Tak boleh nak masuk. Tak boleh pecak langsung. Takut ada 10 saya belako nak pecak. Oh, pilih kapak lah. Tak ada. Pak ya kita nak. Pak no pak ya. Digori di pak dulu dah. Ya, pak dulu. Pak dulu. Pak kau got. Sampai pak dulu. Ya. Alhamdulillah. Ya. Dok awi boleh. Ya. Pak sekaligus dah. Ya, insyaallah. Belanja pak tu. Masalah ni. Tak ada. Tak ada masalah dah. Tak ada lagi. Ya. Okey. Ya boleh. Live sound macam mana? Ah, tu kon. Kau วันนี้ เรา จะ มา ไป ชม บรรยากาศ Masjid Rob Masjid Muhammadi. แล้วก็ ได้ มี การ แจก ไอติม ด้วย ทุก คน. เสียดาย ที่ แบบ เสียดาย ที่ ไม่ ได้ ถ่าย ช่วง เมื่อกี้ นะ ครับ เพราะ ว่า เมื่อกี้ คน ชลมุน อยู่ นะ ครับ ใช่ๆ มัน ลำบาก คน กำลัง ซาบ กลับ ไป หา ญาติ เนี่ย เป็น Masjid Muhammadi ที่ เขา เรียก ว่า Masjid 100 เสา100 เสา ใช่ 100 เสา100 เสาจริงป่ะจริงเคยนับไหมเคยจริงเหรอใช่แต่ไม่ใช่ผมคนอื่นได้อยู่นะสงสัยได้มัสตูโรเป็นเมียแน่โอเคไปแล้วเดี๋ยวขอตัวไปกินตุ๊กปะที่บ้านก่อนนะครับผมยาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ยาอินชาอัลลอฮ์อะกันจุปอกิตา